Okey, salam dan salam sejahtera dan pencerahan saya berkenaan dengan mungkin ini akan menjadi satu sejarah dalam negara kita ataupun mungkin akan menjadi sejarah dunia jika seorang banduan akan masuk ke dalam parlimen kita. Dari apa yang saya lihat daripada kenyataan media hari ini bahawa Najib pertimbang tindakan undang-undang jika tidak dibenar masuk parlimen. Jadi daripada apa yang saya baca di sini, peguam yang mewakili Najib memberi masa sehingga jam 12 tengah hari esok kepada Menteri Dalam Negeri iaitu Hamzah Zainuddin untuk menjawab rayuan supaya ahli parlimen pekan itu dibenarkan hadir ke parlimen. Jika tidak, pasukan peguam bekas Perdana Menteri itu akan memfailkan tindakan undang-undang untuk membolehkan Najib berbuat demikian iaitu memasuki parlimen. Dan di sini juga ada kata Ketua Peguam Bela Najib Muhammad Safi'i Abdullah petang ini tadi mendedahkan Jabatan Penjara minggu lepas tidak membenarkan permohonan Najib untuk menghadiri persidangan Dewan Rakyat yang disambung semula hari ini. Jadi apa yang kita dengar tadi, kenyataan yang daripada speaker Dewan Rakyat. Mengatakan bahawa beliau tidak mempunyai kuasa untuk Najib. Iaitu jika Najib nak ke sidang parlimen, dia tidak mempunyai kuasa untuk menghalang. Dan dia kata, yang mempunyai kuasa itu adalah jabatan penjara. Jadi hari ini kita lihat undang-undang, kita lihat parlimen kita. Jika Najib masuk ke dalam parlimen, maka jelas di sini bahawa sudah pun mencemar bahawa parlimen itu adalah tempat mengubal undang-undang, tempat pemimpin-pemimpin kita membincangkan isu rakyat dan akhirnya kita membenarkan. Seorang yang sudah pun kita lihat sebagai penjenayah kerana telah pun disabitkan dengan kesalahan iaitu penjara 12 tahun dan denda RM210 juta. Ini adalah penjenayah yang melibatkan dana rakyat yang mana penyelewengan ini berlaku, yang mana rasuah ini berlaku jelas dan telah diputuskan oleh hakim-hakim kita. Maka apabila kita lihat keputusan yang dikeluarkan ataupun kenyataan yang dikeluarkan oleh speaker kita ini tadi mengatakan bahawa jabatan penjara yang mempunyai kuasa. Jadi rakyat juga akan bertanya, jadi selama ini apakah tugas parlimen? Apakah gunanya ada Dewan Rakyat ini? Kerana Dewan Rakyat seolah-olah tidak mempunyai kuasa. Sedangkan kita menggubal undang-undang di dalam Dewan Rakyat dan apa yang digunakan oleh jabatan penjara adalah undang-undang yang telah digubarkan oleh ahli-ahli parlimen yang ada di dewan rakyat ini tadi. Jadi ini adalah satu isu besar yang mana kita lihat hari ini, seolah-olah Najib uh, sudah pun uh, mengugut kerajaan yang ada, mengugut uh, kita punya uh, demokrasi yang ada demi untuk uh, beliau nak hadir ke parlimen. Sedangkan kalau kita lihat apa hujah dia sebagai seorang banduan yang didapati bersalah melibatkan dana rakyat, melibatkan rasuah penyelewengan dan juga money laundering yang mana pada saya tidak penting kerana beliau sudah pun bersalah yang mana hujah-hujahnya untuk kepentingan rakyat sudah tidak diboleh digunapakaikan lagi kerana boleh kita katakan sebagai dia seorang yang penipu, dia seorang pembohong kerana sebelum-sebelum ini hujah-hujahnya, ceramah-ceramahnya dia mengatakan tidak tetapi hakikat yang mana telah pun diputuskan oleh hakim jelas menunjukkan bahawa dia adalah nyata dan jelas mencuri wang rakyat. Yang mana duit yang ada dalam akaunnya itu daripada SRC itu adalah dana rakyat bukan daripada derma Arab Saudi. Jadi ini yang kita lihat hari ini dan apa yang dia kata di sini kenyataan yang saya lihat di sini bahawa peguam itu juga berkata bahawa isu keselamatan satu alasan pelik kerana parlimen adalah bangunan paling selamat jika dibandingkan dengan kompleks mahkamah tempat Najib dibawa untuk menghadiri kes mahkamah yang sedang berjalan dan uh, sampai ini berkata pihak penjara tidak membangkitkan isu keselamatan ketika Najib dibawa ke hospital dipercayai rujuk kepada lawatan hospital Kuala Lumpur sebelum ini dan kemudian ke hospital Rehab uh, Ceras. jadi saya senang saja menjawab uh, soalan daripada apa ataupun jawapan kepada uh, peguam Najib ni kalau dia kata isu keselamatan tidak dipersoalkan oleh penjara, maka dengan ini, lepas ini, Najib apabila nak pergi ke mahkamah, apabila dia nak pergi ke hospital, maka digari. Najib dia di mahkamah, setelah dia masuk ke kandang tertuduh ataupun sebagainya, kita boleh buka garinya dan harus dikawal. Tetapi kalau dia di hospital, letak gari dia dekat tu, tiang, tiang katil. Baru dia tahu. Jadi, Jawapan-jawapan yang dia kata seperti ini bermakna sebelum ini banyak kelonggaran, banyak kebebasan telah pun diberikan kepada Najib ni. Jadi peguam Najib ni dah nyanyok lah. Kenyataan yang dia nak keluarkan akhirnya dia membongkar uh, kelompangan yang dia telah lakukan. Bermakna selama ini Najib ni bebas lah. Tak pernah rasa gari. Bagilah dia rasa gari. Bagilah dia pakai baju oren tu baru dia tahu apa dia rasanya dalam penjara? Selama ni dia menganiayakan orang. Selama ni dia menganiayakan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kita tengok. Itu sebab saya ungkit-ungkit banyak kes-kes zaman Najib, Najib ni. Dia banyak. Kita tengok. Bermacam-macam. Walaupun entahlah. Mungkin bukan dia. Antar ya Lepas tu. Tak pasal-pasal. Dua orang polis. Dah lah satu tu pegawai. Yang satu dah pergi melarikan diri ke Australia Mereka yang dijadikan kambing hitam. Benda-benda macam ni lah. Jadi apa yang kita lihat hari ini, jika Najib ke ke Dewan Rakyat ni, maka saya rasa ramai rakyat akan bangkit dan AMNO akan menerima padahnya kerana isu yang seperti ini tidak adil kepada rakyat. Yang mana sepatutnya undang-undang kita ini yang digubal oleh Parlimen ini disegerakan. Itulah yang saya petikakan tadi. Kenapa kita uh, menggunakan perkara 48 itu yang mana uh, kita lihat di bawah hanya pula yang mana dia kata uh, disabitkan bersalah iaitu penjara uh, tidak melebihi uh, tidak kurang daripada satu tahun dan uh, kita tengok kepada denda yang melibatkan RM2000 uh, tetapi Najib sudah pun melepasi semua ini dan wajiblah dia dah terbubal sebagai ahli parlimen dia juga tidak berhak lagi untuk melihat dewan rakyat tetapi kerana dia menggunakan perenggan yang lain maka dia menggunakan bahawa Isunya adalah apabila dia membuat uh, menghantar lagi pengampunan diraja ni yang mana ini juga telah pun membenarkan dia sebelum waktu 14 hari dia boleh pula untuk nak masuk ke Dewan Rakyat. Jadi sebab itu saya kata kata tadi bahawa perkara itu harus dipercepatkan dan akhirnya kita tahu keputusannya. Jika memang keputusannya pengampunan itu lepas, dia pun terlepas daripada penjara. Jika pengampunan itu tidak lepas, maka terbubar segalanya iaitu dia sebagai ahli dewan uh, uh, rakyat tak payah tak boleh masuk lagi terubah dia sebagai ahli parlimen ini sepatutnya tetapi apa yang kita lihat hari ini undang-undang yang digubal undang-undang yang dibuat di zaman amno perisai nasional ni banyak cacat celanya yang mana menyelamatkan pemimpin-pemimpin mereka jadi sebab itu saya lihat bahawa kita perlu melihat kepimpinan baru kita perlu menukar amno perisai nasional kita tidak boleh lagi mengharapkan sekongkol mereka seperti PAS, PAS akan berskongkol dengan AMNO termasuk juga Parti Bersatu yang ada kerana mereka hari ini dalam satu kelambu, dalam satu kumpulan berada dalam kerajaan dan kita lihat apa yang berlaku ini. Jadi kalau kita memberi ruang kepada pimpinan seperti Pakatan Harapan untuk memerintah negara, maka saya rasa kelompangan ini kecacatan dalam perundangan kita ini boleh digubal, boleh diubah dengan menyelamatkan semua kita rakyat ni bukan untuk menyelamatkan sekolompok elit-elit politik daripada terkena penjara daripada apa yang berlaku yang mana rakyat tertindas mereka boleh bebas seperti ini so itu pencerahan saya sekian terima kasih